kemas sama-sama. So dia ajak saya lah. So saya kata, tak apa, saya ni saya sama-sama ke mana. Tak apa, kita kemas sama-sama. So lakukan tugas di rumah bersama-sama. Itu maksudnya kalau ada anak kecil. Kalau ada anak, anak besar ni cikgu kan, mungkin tak besar lagi kot. Mungkin Along tu dah tingkat dasar tu cikgu kan. 13 tahun. Kalau contoh kalau dah ada anak dah besar-besar, contoh dah umur 15 tahun. Kalau kita suka mancing cikgu kan Ya. Kalau kata kita mancing, kita boleh luangkan masa bersama-sama pergi mancing dengan dia. Atau ataupun anak perempuan, kita pergi shopping mall sama-sama. Maksudnya lakukan tugas ataupun luangkan masa bersama-sama. Tu yang keempat. Ya, yang kelima, buat banyak perkara bersama. Ha, betul Cik Dana. Ada nak kongsi pengalaman Cik Dana sendiri? Ya, macam saya ada anak lelaki perempuan. Contohlah kalau macam waktu kerja memang kerja betul-betul lah. Bila waktu kerja tu kita buat kerja rumah sama-sama. Saya basuh betul, kain, betul. Nanti anak yang lelaki tolong sidaikan, anak yang perempuan tolong angkat kain. Maksudnya semua perkara kita buat sama-sama. Sebab kita hidup sama-sama. Senang sama-sama. Betul, cikgu. Cikgu nak kongsi pengalaman, boleh kongsi supaya anak murid kita ni tahu sebenarnya apakah skop bila kita berada di rumah sebenarnya, walaupun mungkin dia keluarga dia berada di jenis keluarga tunggal, tapi yang tu peranan yang sebenar lah. Sepatutnya dia tahu apa peranan dia. Cikgu boleh kongsi cikgu kalau ada? Kongsinya begitulah, mana setiap ibu ayah dan anak-anak tu ada tanggungjawab masing-masing lah. Macam cikgu dia nak kongsi tadi lah, anak perempuan sidai kain, anak lelaki angkat kain. Kan, mana kita kena ajar anak-anak tadi kerja agar dia pandai berdikari, rasa hormat pada ibu ayah, sayang pada adik-beradik dia. Cuma saya tengok pada keluarga ni, cuma saya pun kadang-kadang macam tu juga. Bila penat ni kadang-kadang anak ajak saya balik, saya pasti kita marah. Itu biasa lah, jumlah bapak pun. Tapi kali ikut pada pengalaman kehidupan tu, mak tu memang bersifat dengan sifat kasih sayang lah kan. Ayah ni sifat dengan tegas. Tegas dia pun kadang-kadang kalau anak minta duit dengan mak, kan biasa anak takut sikit nak minta duit dengan ayah. Minta dengan mak. Mak ni sebagai perantaraan lah, antara kasih sayang anak dengan ayah tadi. Tapi sebaik-baiknya anak-anak ni kena berkongsi dah dengan ibu ayah. Ibu ayah pula kena menjadi pendengar yang baik kepada anak-anak. Sebab kita takut nanti lah, macam anak-anak tiada satu ni, ibu ambil nasihat lah, ambil pandangan ni, apa-apa masalah yang berlaku di sekolah dengan kawan dan sebagainya, orang yang pertama yang patut awak kongsi ialah dengan ibu dan ayah. Sebab apa? Ibu dan ayah ni confirm dia akan beri nasihat pandangan yang baik kepada awak semua. Kalau awak jumpa kepada contoh tadi, perempuan ambil nasihat daripada kawan lelaki, dia akan boleh menjerumuskan ke arah perkara yang tidak elok lah. Sekiranya lelaki tadi ada berniat sosang kepada perempuan tadi. Tapi sebenarnya hakikat sebenarnya, sebab tu dalam keluarga kita ada lelaki dan perempuan. Adik-adik lelaki boleh berkongsi apa pandangan dan pendapat dengan kakak perempuan. Sebab biasanya bila kita tengok anak lelaki ni biasa rapat dengan mak kan, anak perempuan rapat kan ayah. Itu kebanyakannya, tapi kadang-kadang berlaku juga sebaliknya. Tapi kebiasaannya macam itulah. Macam saya pun lebih suka berkongsi dengan betul. Dia ikut psikologi. Ikut psikologi kan. Tapi saya kalau dengan ayah, dengan arwah ayah dulu, suka bicara soal politik lah. Biasalah orang lelaki kan. Tapi kalau tapi itu anak-anak kena ambil dengar sikit lah. Nah, ikut psikologi dia memang bukan saya, memang tak psikologi. Cikgu Wan dah? Boleh Cikgu Sufian. Sila, kita masuk pada psikologi dah. Oh dah ambil dah. Psikologi tadi, sama. Sebab ni bukan saya dah, ni pakar-pakar pun bahasa lah, saya dengar ceramah kan. So ikut psikologinya, anak perempuan dia akan lebih kepada ayahnya, dan untuk anak lelaki lebih kepada maknya. Kalau saya dulu, saya ni sebenarnya saya sendirilah. Maksudnya masa kecil dulu saya takut dengan mak saya. Masa kecil ayah saya dia biasalah, ayah dulu dia buat tak tahu je dengan kita. Macam tu je. Tapi sekali dia tegak, tapi sayang. Tapi sayang.
So saya rapat dengan saya rapatlah dengan apa, dengan ayah saya. So masa kecil, masa besar terbalik. So maksudnya kita lebih rapat dengan mak kita sebab apa-apa sekalipun masalah kita luar pada mak kita lah. Mak ni. So keluarkan dekat mak kita supaya saya nak kahwin pun saya cerita dengan mak saya dulu. Dia punya kisah lah panjang dia kisahnya. Nak kongsikan kita cukup sejam tanya. Saya cerita dekat mak saya, so tapi sampaikan dekat ayah saya, so dia yang bincang antara dua tu. Anak kata dia tak setuju, so terpaksa saya redor lah. Okay, kira-kira eh. Dan last sekali pun yang tak akan peranan ibu bapa dan keluarga ni last sekali sesekali tidak saya memberikan anak hadiah ataupun jalan kesukaan mereka. Macam anak saya sendiri, dia suka, saya kan beli kat Shopee, dia suka tengok barang-barang dia tau. Dia tu sambil dia lalu tu, dia screen slide-slide dia tengok, bah nak jam ni, bah nak ni. Oh, kadang-kadang saya pening juga, benda-benda yang minta tu bukannya benda yang murah, kadang-kadang sampai pada satu, saya kata tak boleh. Tapi kita rasionalkan balik lah kita punya anak kita supaya diterima dengan kita punya tempatan tu. Tapi kadang-kadang saya pelikkan juga lah, anak saya sesekali tidak salah. Tapi jangan hari-hari ya. Setiap hari ataupun nak pergi shopping mall, bah nak tu, mak tu mami nak itu nak tu. Tak boleh sebab nanti kita kata si dia apa yang aku nak semua dapat. Apa yang aku nak semua dapat. Tapi dia tak nak sebenarnya. Nanti dia akan membesar dengan persepsi yang apa yang dia nak dia dapat. Dalam dunia ni, dalam dunia eh cikgu Wan. Ya ya. Cikgu Wan. Cikgu Dana ni eh. Dalam dunia ni ada apa dalam rezeki di masa-masa kita ni. So apa yang kita nak ni tak sebenarnya kita dapat. Contoh kita nak pindah cikgu Wan. Contoh saya cikgu Wan nak pindah sekolah. Tak sebenarnya dapat kan. Kita hanya mampu doa kan. Cikgu Dana yang kena. Dan cikgu Wan pun nak pindah. Saya nak pindah Kelantan cikgu Wan cakap kan. Tapi saya dengan rezeki Allah. Allah lebih tahu apa yang terbaik untuk saya lah. Sebab saya tak. Sebab saya kata, bila kita latihan anak kita, tak sedikit apa yang dia minta, dia dapat. Automatik, bila dia membesar nanti, dia akan persiap sikit macam tu. Apa yang dia nak, tak sesuai. So, apa yang dia rancang tu, apa yang dia rancang tu, tak senyum dia akan dapat sepadanya. Dan cikgu nak tambah apa-apa, rasanya dah last slide. Saya boleh. Percaya kepada keluarga adalah tempat terbaik untuk kita berkongsi segala perasaan ini macam cikgu cakap tadi lah. So apa tempat yang paling selamat, tempat yang boleh dipercayai dalam dunia ni sebenarnya ialah keluarga kita sendirilah, sama ada mak ataupun bapa kita. Tak mungkin dia akan berkongsi ataupun dia akan keluarkan pandangan untuk merosakkan anak dia sendiri sebab jantulah darah daging dia. Sebab kalau kita minta pendapat dengan kawan-kawan kita pun, kalau kita minta pendapat dengan orang yang kita tak kenal mungkin tak kenal, baru kenal ke apa ke, so mungkin dia akan berikan pendapat yang kurang memberi kesan yang baik kepada kita lah. Tapi kalau mak kita, bapa kita, yang tu dia akan keluarkan pendapat yang paling terbaik untuk kita. Sebagai contoh, kakak dan kahwin lagi, so tak kahwin lagi kita kan, tapi jangan berontak pula sebab kita ada kes cikgu Dana eh. Dia nak bila parent kata jangan, dia memberontak tu, so tak boleh sebenarnya. So bila family kita dah, mak bapak kita dah keluarkan pandangan ataupun nasihat untuk kita, cuba kita refleksi balik apa nasihat yang benda tu, apa yang manfaat dia kita dapat. InsyaAllah ada sesuatu yang terbaik untuk kita lah, untuk menyelesaikan masalah yang kita hadapi. Cikgu Wan, kita slot Cikgu Wan eh. Soal jawab. Ada soalan? Boleh. Ada soalan boleh letak di ruang komen. Jadi mula panjang berjelia tu. Yang ada soalan boleh type di ruang komen. Alhamdulillah. Sekarang ada. Terima kasih. Sebab hadir kelas online. Guru Diana tu Ustazah Diana. Siapa tu Cikgu Diana? Cikgu Diana, ni Cikgu PJ. Ustazah Diana dia sama, nama sama. Tapi orang yang berbeza. Ustazah Diana tu. Diana. Mana? Sekejap. Sebab dia kata saya jemput dia.
Oh, Ustaz, cikgu Ustaz Wan tu otai lama. Cik Nur Diana ni ustazah tau. Saya pinjam dia punya komen. Ya, saya komen daripada atas kan, kita baca sesuatu yang kita raikan kita punya viewer ni, 18 orang je kak. Tak apa, 18 orang lah, kira ramai ni kak. Kalau hari tu paling ramai saya dengan virus 22 orang. Kalau yang ni 18 ni dah kira ramai dah sebenarnya. Walaupun ada cikgu Shima dia kot sini. Terbaiklah tiga-tiga cikgu. You got this ni, Ustazah Diana cikgu kan. Untuk live dengan dia bersama Islam. Murid-murid SMKBK pun dah kenal lah kot. Ni saya respon sikit cikgu kan. Cikgu nak respon. Ya. Cikgu Danang nak respon boleh respon yang ni cikgu bila nak buka sekolah. Saya dah pink kan. Ini. Kita tunggu pengumuman daripada kementerian. Aduh, RSM ni form 2 rasanya kan? Form 2 form 2 awak saya rasa lah saya dah bagi respon dekat PJs ni, tapi benda ulang-ulang ni saya tak apa, saya bagi respon juga untuk buka sekolah untuk form 1, form 2, form 4, form 3 tu kena tunggu daripada kementerian lah. Apa kemungkinan besar lebih tak buka sekali gugus untuk satu sekolah sebab kita punya SOP yang terbaru dengan pergerakan sosial. Kalau anda kata dekat SMKBK Cikgu Wan ada 5A, 5B, 5C ada 3 kelas, dipecahkan daripada 6 kelas. So untuk kita 5 saja 3 kelas, kita menjadi 6. Bayangkan kalau nak buka sekolah rasa SMKBK tak cukup Cikgu Wan. Saya rasa ada ruang kosong dekat Padang lah, tak apa kat belakang PSS ni Cikgu Wan ada duduk situ kan, boleh tapi jarak 1 meter lah, tapi nak mengajar apa kan. So yang ni saya rasa dalam masa terdekat taklah, nanti kita tunggu kes terbaru sama ada dia dah menurun contoh, mungkin dia akan buka tingkatan yang tertentu sahaja. Bagi contoh dia nak ambil form 4 buka sebab untuk terlibat ni bagi saya cikgu ni Cikgu Diana, bagi saya dengan SOP buat bagi saya berjaya walaupun setengah tu saya tak boleh ikut secara total. Bagi contoh nak pakai penutup muka ni sepanjang masa dalam kelas tu bagi saya kalau nak buka sekejap pun boleh, tak ada masalah lah. Macam tu je, macam kita ni nak buat tadi kan. Tutup belum masalah lah. Okay. So, tapi tak apa, tunggu misu untuk hari semua ni, tunggu awak buat tu kan. So, cikgu dah airborne sekarang Cikgu Danai kan. Dah ada GC, dah ada apa lagi cikgu kan. Kalau saya suka ada GC, ada WhatsApp group, kelas, Google Meet dan sebagainya. Ini boleh join, tapi yang penting sekali bila cikgu hantarkan tugasan yang penting buat. Kan? Ni cikgu berkerja hantar sana, hantar sini. Kan? Berapa homework tu? Satu hari pun subjek hantar. Tapi matanya respon daripada murid ni agak slow lah ataupun lambat. Maksudnya saya kira daripada satu tingkatan ni kan. Polio COVID tu ni. So ada beberapa orang saja respon. Saya pun respon. I think saya yang respon. Tak semua pun. Tapi saya cakap pandai kata betul nak buka sekolah. Sebab ada berkumpulan nak buka sekolah ni kan. Buat kerja dekat rumah tu. So habiskan dulu kerja homework supaya cikgu akan rasa dihargai lah bagi saya cikgu Danai. Cikgu dah apa nak kerja. Cikgu rasa dia tak ada maksudnya.